Dapat lagi guys. Eh, aku dapat lagi. Acting. Okay, everybody, kita ada surprise game yang terakhir RM1,000 untuk perempuan, RM1,000 voucher daripada Mumtaz Travel. Yang kami pilih pelakon tu bukan sekadar dia pelakon, sebab pelakon tu kalau perangai dia tak elok, teruk pun tak guna. Okay, so untuk lelaki kita persilakan Fazmin Wahab. Kehen semuanya. Nino! Mereka boleh ikut saya terbang. Mungkin kita akan pergi umrah atau pergi terbang. Saya ada lagi voucher, siapa nak boleh ambil. Kita mahu sana. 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 Kita mahu sana.